Ada sebuah hadis di mana Nabi SAW pernah bersabda, "Anta wa maluka li abika." Engkau dan semua hartamu adalah milik ayahmu. Serius ah. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Hashtag Masih Manfaat. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي Kisahnya begini. Seorang lelaki mengadu kepada Nabi SAW, "Wahai Rasulullah, ayahku mengambil hartaku." Rasulullah SAW menyebutkan, "Jemputlah ayahmu untuk menemuiku." Lalu Jibril SAW datang terlebih dahulu menemui Nabi SAW. Kata Jibril, "Inna Allah yuqri'uka salam wa yaqul, إذا جاءك الشيخ فسله عن شيء قاله في نفسه ما سمعته أذناه." Apabila ayahnya menemuimu, tanyakan kepadanya tentang sesuatu yang dia bisikkan pada dirinya dan belum pernah dilafazkan walaupun untuk didengari kedua telinganya sendiri. Apabila ayahnya tiba, Nabi SAW bertanyakan kepadanya, "Anakmu terus-menerus mengadukan bahawa kamu mengambil hartanya." Orang tua itu menjawab, "Kamu boleh tanyakan kepada anakku ini, wahai Rasulullah SAW, adakah aku mengambil hartanya untuk keperluan salah seorang ibu saudaranya atau untuk diriku sendiri?" Rasulullah SAW bersabda, "Iyyahu da'na min hadha, akhbirni an syai'in qultahu fi nafsika ma sami'atuhu udhunak." Bukan itu yang ingin aku tanyakan. Khabarkan kepadaku tentang sesuatu yang kau bisikkan pada dirimu namun belum pernah terdengar oleh telingamu. Orang tua itu berkata, "Demi Allah, wahai Rasulullah SAW, Allah sentiasa menambahkan keyakinan kepada kami bahawa kamu adalah utusannya. Benar, aku katakan sesuatu pada diriku yang bahkan tak pernah terdengar oleh telingaku sendiri." Rasulullah SAW bersabda, "Ucapkanlah, aku akan mendengarkannya." Lalu orang tua itu berkata, "Ghadautuka mauludan wa muntuka yafi'an tu'allu bima ajni 'alaika wa tanhalu." Aku yang mengasuhmu ketika kamu dilahirkan dan aku yang memenuhi keperluanmu ketika kamu membesar remaja. Semua susah payahku kamu nikmati sepuasmu. Idza lailatun dafatka bis-saqmi lam abat lisuqmika illa sahiran atamalmalu. Bila kamu sakit, wahai anakku, maka aku tidak mampu tidur kerana sakit yang kamu deritakan. Aku resah dan gelisah sehingga tidak tidur kerana sedih dan khawatir. Takhafur rada nafsi 'alaika wa innaha la ta'lamu anna al-mauta waqtun muajjalu. Aku khawatirkan nyawamu disambar maut walaupun aku tahu bahawa ajal itu ada kepastiannya. Ka'anni anal matruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fa'ainaya tahmalu. Seakan-akan akulah yang sedang menanggung sakit dan bukannya kamu, wahai putraku, sehingga kedua mataku tak mampu lagi untuk mengalirkan air mata. Falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilaiha mada ma fika kunta u'ammalu. Dikala kamu sudah mencapai dewasa dan telah menggapai cita-citamu, itulah yang dulu kuharapkan kepadamu. Ja'alta jazai ghilzatan wa fazazatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddilu. Namun kamu membalas budi baikku dengan sikapmu yang keras dan kata-katamu yang kasar, seakan-akan kamulah yang berbuat baik dan berjasa kepadaku. Falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati fa'altaka mal jarul mujawiru yaf'alu. Seandainya engkau tidak memperdulikan hakku sebagai seorang ayah, sekurang-kurangnya layanilah aku seperti seorang jiran tetanggamu, seperti mana seorang tetangga yang baik melayani tetangganya. Dalam satu riwayat disebutkan Nabi SAW menangis lalu menarik keras baju anak lelaki tadi. Baginda Nabi SAW bersabda, "Anta wa maluka li abika." Engkau dan hartamu adalah milik ayahmu.
Ayah kita, dialah yang sentiasa memberikan tanpa berkira sama sekali, tanpa perhitungan kepada kita. Yang penting kita tetap tertawa, kita tetap tersenyum. Dia korbankan dirinya untuk kita. Dia korbankan waktunya untuk menebus kebahagiaan buat anaknya. Dialah ayah yang Allah Rabbul Alamin telah wasiatkan kepada kita untuk berbakti kepadanya, supaya kita memberikan yang terbaik untuknya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Dan kami perintahkan kepada manusia untuk melakukan kebaikan kepada kedua orang ibu bapanya. Ibunya yang telah mengandungkannya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyusukannya dalam tempoh 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan berterima kasihlah kepada dua orang ibu bapamu. Hanya kepadakulah kalian akan dikembalikan. Duhai sekalian saudaraku yang mahu meraih syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang ingin meraih kenikmatan yang sempurna dan abadi, di hadapan kita ada pintu syurga yang terbuka lebar. Dialah ayah kita. Nabi SAW bersabda, Al-walidu awsatu abwabil jannah, fa in syi'ta fa'adi' dhalika al-bab aw ihfazhu. Ayah adalah pintu syurga yang paling tengah. Kalian boleh sahaja sia-siakan pintu itu, atau kalian boleh juga menjaganya. Al-Qadhi Iyad berkata, maksud pintu jannah yang paling tengah adalah pintu yang paling baik dan paling tinggi. Berbakti kepada ayah merupakan sebab diterimanya amal saleh. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman berkenaan orang-orang yang berbakti kepada orang tuanya, أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Mereka itulah golongan yang kami terima dari mereka amal yang baik yang telah mereka kerjakan, dan kami ampunkan kesalahan-kesalahan mereka bersama penghuni-penghuni syurga sebagai janji yang benar yang telah dijanjikan kepada mereka. Renungkanlah kedudukan ayah kita dan besarnya jasa ayah kita kepada kita. Ayah kita, sesungguhnya kita adalah titis air maninya. Kita adalah belahan dari jiwanya. Betapa banyaknya harapan yang dia letakkan ke atas kita. Berinfaklah, bersedekahlah, berwakaflah untuknya. Nescaya pahalanya akan melapangkan sempitnya kubur ayah kita nanti, akan menyinari gelapnya kuburannya. Berbuat baiklah kepada keluarga ayah kita. Berbuat baik juga kepada sahabat-sahabatnya. Jangan lupa doa buat ayah. Al-Khalifah Online. #berkongsi manfaat. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء